MCA dan Gerakan Pulau Pinang akan melaksanakan pendekatan baharu bagi meraih kembali sokongan pengundi Cina di negeri itu. Pengerusi Barisan Nasional BN Negeri Teng Chang Yeow berkata ketika ini pihaknya sedang menapasi kawasan-kawasan yang mempunyai potensi pengundi Cina. Antara lain, BN Pulau Pinang menyasarkan untuk menyelesaikan pelbagai rungutan dan isu rakyat di negeri itu ketika ini. Seterusnya mengembalikan semula sokongan rakyat kaum Cina terhadap BN. Rungutan kepada undi. Ini rungutan terhadap pekatan memang sudah terdengar lah dalam masyarakat Cina. Usaha sekarang ialah bagaimana kita boleh menukah rungutan ini kepada undi. Ini cabaran kepada MCA dan gerakan. Beliau terdahulu mempengerusikan mesyuarat BN Negeri di Wisma Transformasi UMNO di Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Menurut Teng, MCA dan gerakan kini dalam proses pengumpulan data untuk memantau peratusan bilangan pengundi Cina dan pecahan sokongan setiap pengundi. Turut diberi tumpuan kempen menerusi media baharu dalam mempersiapkan parti menghadapi kemungkinan berlakunya pilihan raya kecil PRK di Parlimen Pematang Pau.